Anak bibe janan tadi hirau, kusar esok ke sarang sirima. Anak bibe harus jadi risau, kusar esok engkau yang dipisau. Apa pisau-pisau ni? Pisau ni ada kena-mengena dengan tajuk pelajaran kita pada hari ini. Kerana melibatkan seorang chef yang terkemuka ataupun terkenal di peringkat antarabangsa. Baiklah, Assalamualaikum murid-murid. Kita akan teruskan lagi pelajaran kita pada hari ini dengan unit 17. Budi yang baik dikenang jua, yang bertajuk harumkan nama Malaysia, muka surat 96. Kalau anda semua sudah bersedia dengan pen, pensel, kertas dan buku catatan, jom kita mulakan pelajaran kita pada hari ini. Baiklah, pelajaran kita pada hari ini adalah berdasarkan standard pembelajaran 2.4.2, iaitu membaca dan memahami maklumat yang tersurat dan tersirat untuk membuat rumusan dengan betul. Objektif pelajaran kita apa pula? Ya, yang pertama, kita harus dapat menyatakan maklumat tersurat dan tersirat daripada bahan yang dibaca. Dari mana maklumat ini akan kita peroleh? Daripada petikan dan juga soalan yang terdapat di muka surat 96. Yang kedua, kita dapat membuat rumusan berdasarkan teks. Baiklah, kalau awak semua sudah bersedia, kita akan teruskan pelajaran kita pada pagi ini. Cikgu minta anda semua untuk buka buku teks muka surat 96. Baiklah murid-murid, murid-murid dikendaki untuk mendengar bacaan cikgu petikan berita yang bertajuk harumkan nama Malaysia. Dengar baik-baik ya. London, 17 Mei. Norman bin Musa, seorang rakyat Malaysia yang telah mengusahakan restoran makanan Malaysia di London. Beliau juga pengeluar 400 yang terkenal pada peringkat antarabangsa. Norman juga tukang masak utama yang mengajarkan masakan Malaysia dengan menggunakan 400 dari Malaysia. Beliau juga menggunakan 400 ini di restoran dan di kelas masakannya di London. Semangat jati dirinya terselah dalam masakan Malaysia. Norman juga sentiasa mempromosikan masakan Malaysia. Antara masakan Malaysia yang dijual di restorannya termasuklah sate, roti canai dan masak lemak cili padi. Beliau tidak pernah menjual masakan barat kerana jati diri Malaysianya yang tetap menebal. Selain itu, Norman juga turut menyertai banyak pertandingan masakan pada peringkat antarabangsa. Beliau juga telah memenangi pelbagai anugerah sepanjang usahanya mengharumkan nama negara di persada dunia. Antara kejayaannya termasuklah Chef Muda Asia dan Timur Tahunan Terbaik pada Anugerah Kari Asia 2012. Beliau turut disenarai pendek dalam kategori Chef Tahunan Terbaik pada Anugerah Festival Makanan dan Minuman Manchester 2009. Pada tahun 2010 pula, beliau dipilih selaku Chef Rasmi bagi pasukan Formula One Lotus. Walaupun Norman telah lama menetap di London, namun semangat patriotik tetap utuh dalam jiwanya. Beliau bangga menjadi warga negara Malaysia. Sebagai bukti, cintanya kepada tanah air jelas terpancar apabila jalur gemilang dikibar setiap kali demonstrasi masakan diadakan di luar negara. Nama Malaysia sentiasa dekat di hati beliau biarpun berada di perantauan. Oleh sebab itu, beliau dikenali sebagai Malaysian Chef, Chef Norman Musa. Di samping itu, beliau tetap berbahasa Melayu apabila dikunjungi oleh pelanggannya dari Malaysia. Baiklah murid-murid, setelah mendengar bacaan berita oleh cikgu, sekarang mari kita kenal pasti isi penting dalam setiap perenggan ataupun petikan yang kita baca ini. Baiklah, kita mulakan dengan perenggan yang pertama. Sekejap ya. Okey. Sebelum tu, petikan ni menceritakan tentang siapa?
Ya, tentang Norman bin Musa. Kenapa penting sangat kita nak tahu tentang Norman bin Musa ni? Sebab apa agak-agaknya? Sebab Norman bin Musa ini telah mengharumkan nama Malaysia dalam bidang masakan. Okey, baiklah kita mulakan dengan peringkat pertama. Okey, kita tahu Norman bin Musa juga ialah seorang pengusaha restoran makanan Malaysia. Kita tahu yang berada di London. Selain itu, beliau juga ialah pengeluar rempah ratus yang terkenal di peringkat antarabangsa. Baiklah. Beliau juga merupakan tukang masak utama yang mengajar masakan Malaysia. Baik, seterusnya, apa yang kita tahu, Norman bin Musa ni seorang yang sangat, yang mempunyai sifat patriotisme yang tinggi. Kerana apa? Kenapa cikgu cakap macam tu? Sebabnya, beliau sentiasa mempromosikan masakan Malaysia. Sebab itulah cikgu kata dia mempunyai apa ni? Semangat patriotisme yang sangat tinggi. Baiklah. Selain itu, apa yang dapat kita peroleh daripada petikan ni? Kita tahu Norman ni juga banyak menyertai pertandingan masakan peringkat antarabangsa dan banyak anugerah yang telah beliau peroleh. Antaranya, ni antara kejayaan beliau, Chef Muda Asia dan Timur Tahunan Terbaik pada Anugerah Karya Asia 2012. Selain itu, beliau juga disenarai pendek dalam Chef Tahunan Terbaik pada Anugerah Festival Makanan dan Minuman Manchester. Okay. Dan pada 2010, kita tahu juga beliau telah dipilih sebagai chef rasmi bagi pasukan Formula One Lotus. Pencapaian yang sangat besar ya murid-murid. Bukan mudah sebenarnya untuk terpilih menjadi chef rasmi bagi satu pasukan F1 ni lah. Okay, selain itu, kita tahu Norman ni telah lama menetap di London. Dan beliau sentiasa menunjukkan rasa cintanya dengan mengibarkan jalur gemilang semasa demonstrasi masakan. Okey, selain itu apa lagi? Beliau akan berbahasa Melayu apabila dikunjungi oleh pelanggan dari Malaysia. Walaupun dah lama dah menetap di London, tapi beliau tidak pernah lupa dari mana asal usul beliau. Jadi, kamu bangga tak dengan Encik Norman bin Musa ni? Kalau cikgu-cikgu bangga. Kalau kita tengok dalam gambar pun nampaknya dia masih muda lagi. Tapi nama beliau ni dah terkenal di peringkat antarabangsa. Baiklah, setelah kita mengenal pasti maklumat dan isi penting terdapat dalam petikan dan maklumat-maklumat yang kita dapat tahu ini tadi ialah isi yang tersurat. Yang terdapat dalam petikan. Isi tersiratnya mana? Yang cikgu tanya awal-awal tadi tu. Petikan ni tentang apa? Yang itu ialah isi tersirat. Jadi petikan ini menceritakan tentang Norman bin Musa dan pencapaian beliau serta sikap beliau. Jadi itu antara isi tersiratnya lah. Okay, baiklah murid-murid, setelah kita membaca petikan, kita cari maklumat-maklumat penting. Sekarang mari kita cuba jawab dahulu soalan yang terdapat di muka surat 96. Kita mulakan dengan soalan pertama. Buktikan kehebatan Norman bin Musa dalam bidang masakan. Dekat mana agak-agaknya jawapan kepada soalan ini? Ya, dalam perenggan keempat. Yang seperti yang cikgu dah highlightkan sebelum ni, ingat lagi tak? Yang ada jawapan dia, Chef Muda Asia, Chef Tahunan Terbaik, Chef Rasmi untuk Formula One, itu antara jawapannya. Tapi bagaimana hendak menulis jawapannya dengan betul dan lengkap? Mari kita lihat jawapan ini.
Okay, cara menjawab soalan tadi, awak boleh mulakan. Beliau merupakan Chef Muda Asia dan Timur Tahunan Terbaik di Anugerah Karya Asia 2012. Beliau turut disenarai pendek dalam kategori Chef Tahunan Terbaik pada Anugerah Festival Makanan dan Minuman Manchester 2009 serta dipilih selaku Chef Rasmi bagi pasukan Formula One Lotus pada tahun 2010. Ini cara kamu menjawab soalan tadi. Kita teruskan dengan soalan yang kedua. Sebagai rakyat Malaysia, nyatakan cara Norman bin Musa mengharumkan nama Malaysia di persada dunia dalam bidang masakan. Kat mana agak-agaknya jawapannya? Ya, dalam perenggan ketiga. Macam mana cara kamu nak jawab? Ini cara kamu menjawab soalan tadi. Cara Norman bin Musa mengharumkan nama Malaysia di persada dunia dalam bidang masakan adalah dengan cara sentiasa mempromosikan masakan Malaysia. Kalau kamu nak tukar nama Norman bin Musa dengan perkataan beliau pun boleh. Tak ada masalah, betul. Seterusnya, kita lihat pula soalan yang ketiga. Apakah bukti yang menunjukkan Norman bin Musa cinta akan negara? Agak-agaknya jawapannya dekat perenggan mana? Ya, perenggan terakhir ataupun perenggan kelima. Cara menjawabnya begini. Norman bin Musa menunjukkan rasa cinta akan negara dengan cara mengebarkan jalur gemilang setiap kali mengadakan demonstrasi masakan di luar negara dan tetap berbahasa Melayu apabila dikunjungi oleh pelanggan dari Malaysia. Jadi itulah cara-cara Encik Norman bin Musa ni tadi menunjukkan rasa cintanya pada negara. Baiklah murid-murid, kita teruskan dengan soalan yang terakhir. Nyatakan cara lain untuk mengharumkan nama negara selain bidang masakan. Jelaskan. Yang ini cikgu nak awak semua jawab dan tuliskan jawapan awak sendiri. Kamu kena fikir. Selain daripada bidang masakan, apa lagi yang boleh kita, bidang apa lagi yang boleh kita buat dengan baik untuk mengharumkan nama negara kita? Contohnya bidang sukan, kamu jelaskan. Dalam bidang pendidikan, apa dia? Dalam bidang sains dan teknologi, apa dia? Ataupun dalam bidang reka cipta. Jadi kamu tulis cara lain, macam mana. Okay? Baiklah. Setelah kita menjawab soalan-soalan ini dan setelah kita kenal pasti ataupun kita gariskan apa tu isi-isi penting dalam petikan tadi, okey, kita dikenaki untuk menulis rumusan. Okey, cara kamu menulis rumusan seperti yang cikgu tunjukkan di sini. Jadi kamu tulislah. Tadi cikgu dah beritahu. Okey, kita mulakan rumusan dengan ayat ini. Rumusan berdasarkan bahan ialah apa dia? Tentang apa tadi cikgu cakap? Cerita tentang apa? Encik Norman yang macam mana? Ialah menceritakan kisah Encik Norman bin Musa dan sumbangan-sumbangan beliau. Boleh tulis macam tu. Jadi kita ambil balik daripada kata kunci dan soalan-soalan, kamu masukkan. Okay, contoh cara Norman mengharumkan nama negara dengan apa? Tadi kita dah jawab, betul tak? Okay, beliau menggunakan rempah ratus dari Malaysia untuk apa? Yang kita gariskan dalam petikan untuk memperkenalkan Malaysia. Beliau menunjukkan cinta akan negara dengan cara macam mana? Kita dah jawab dalam soalan tadi, betul kan? Dan okay, kita berharap, okay, penutup untuk rumusan awak tulislah. Kita berharap semua rakyat Malaysia dapat apa? Mungkin awak boleh masukkan mencontohi, mengikuti ataupun mencontohi sikap Encik Norman. Ataupun lebih cantik lagi awak masukkan nilai murni. Ataupun mencontohi sikap jati diri Encik Norman ataupun sikap semangat patriotisme yang ada dalam Encik Norman dengan cara apa dia ataupun dapat apa. Kenapa kena buat macam tu? Jadi awak tuliskan rumusan awak. Jadi cikgu nak untuk latihan ini awak jawab dalam ruangan yang cikgu sediakan, dalam latihan yang cikgu sediakan di bahagian description dan hantarkan jawapan awak. Kalau awak hantar jawapan, mana tahu jawapan yang paling bagus sekali cikgu akan bagi hadiah. Jadi itu saja pelajaran cikgu pada hari ini. Bye. Assalamualaikum. Bye.